Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang sudi untuk view video-video yang telah saya tunjukkan, yang saya sharekan untuk membantu anda dalam mencari bahan di perpustakaan, menggunakan koleksi-koleksi perpustakaan. Okay, saya harap proposal-proposal saya itu bermanfaat untuk semua sekali. Baiklah, hari ini saya ingin kongsikan masalah ataupun apa yang dialami oleh pengguna dan juga student apabila mereka menggunakan software EndNote X9 ataupun mereka menggunakan software Mendeley. Jadi apa yang selalu terjadi adalah bila mereka nak guna, bila dia buka sahaja Microsoft Office, Microsoft Word untuk menulis tu, Tab X9, EndNote X9 tu ataupun Microsoft Ms Word Plugin yang untuk Mendeley tu tidak terpapar. Jadi dekat sini diorang akan macam panik lah, lama macam nak buat, ataupun diorang ingat Mendeley tu yang problem ke ataupun EndNote tu yang problem ke. Jadi mereka akan uninstall ataupun mereka tak tahu nak buat apa. Jadi yang saya share sekarang hari ni adalah bagaimana kita nak pastikan supaya anda nak gunakan Mendeley tu dalam Microsoft Word, Ms Word Plugin tu boleh digunakan terpapar dalam Microsoft Word, dan juga tab EndNote X9 EX9 tu terpapar juga di dalam Microsoft Word. Okay, so saya akan tunjukkan, saya kecilkan sedikit saya punya screen. So ini adalah paparan skrin saya. So saya tunjukkan ini adalah saya punya Mendeley. Okay, Mendeley Dekstop yang telah saya install di dalam saya punya komputer. Okay, so saya minimizekan. Bila saya buka Microsoft Word, okay, apa yang terjadi adalah, okay, pada mereka, bila anda buka sahaja, okay, Mendeley Dekstop ni untuk mereka yang first timer ataupun yang first time login sign in dari ke komputer masing-masing, biasanya dia akan prompt untuk anda install. Kalau saya klik di bahagian tools ni, okay, kita akan nampak dekat sini uninstall Ms Word Plugin ni sebab saya dah install. Okay, dan mungkin ada juga student ataupun pengguna di luar sana, mereka dah install, lepas tu mereka kata kat sini memanglah uninstall, bermakna dia dah install Ms Word Plugin tu, tetapi bila dia buka Microsoft Word, okay, anda nak double check dia berfungsi ataupun tidak. Bila anda klik di tab bahagian references ni, anda tengok mana Mendeley, makhluk Ms Plugin Mendeley itu tidak ada untuk anda cite dan sebagainya. Okay, jadi saya tunjukkan di sini sebenarnya jangan panik. Okay, kalau terjadi kadang-kadang sebenarnya Microsoft Office tu sendiri yang menghide, maknanya dia menyorok sendiri benda tu ataupun dia disablekan benda tu. Sebenarnya anda boleh make sure benda tu appear, dia tak adalah rosak ke hilang ke virus ke. Okay, cara dia senang je. Okay, bila terjadinya keadaan macam ni, pergi pada file. Okay, pergi pada file dahulu, kemudian klik pada button option. Okay, bila anda nampak saja button option ni, anda akan jumpa di sebelah kiri ni ada satu tab Adds In. So Adds In ni sebenarnya senang saja. Bila klik Adds In, anda akan nampak dekat bahagian ni. Okay, saya tolak sikit saya punya video. Okay, bila saya klik saja pada Adds In, okay, anda akan scroll ke bawah di bahagian Inactive Application Adds In. Okay, anda akan jumpa ada satu ni, Mendeley-1.19.4.dotm. Jadi bila nampak saja, klik dekat situ. Okay, dah klik. Kemudian di bahagian Manage, di bahagian Manage ni, okay, kita klik. Kita pilih apa? Kita pilih Word Adds In. Bila saya pilih Word Adds In, okay, barulah kita boleh pilih tab seterusnya untuk kita klik adalah dengan klik Go. So bila kita klik Go, dia akan keluar dekat sini. So anda tik saja Mendeley yang tadi tu 1.19.4.dotm, kemudian klik saja End. Kemudian ataupun klik OK, maknanya nanti dia akan automatik akan muncul dekat sini. Okay, sekiranya tidak jumpa ke macam mana, ataupun kadang-kadang ada setengah tu dia tak keluar pun dekat sini. Okay, caranya senang, jangan panik lagi sekali. Sekiranya anda tengok tak ada pun nak tick box kotak Mendeley ni, okay, jangan risau. Okay, saya klik cancel dahulu. Okay, sebenarnya cara dia adalah kita boleh pergi pada komputer program file. Maknanya kalau saya buka dekat sini, anda cari balik dekat C kan, biasanya kita install. So pergi dekat C, pergi dekat program files. Tak kat program file. Oh kan, check lagi satu program file. So di sini sebenarnya anda akan jumpa ada satu folder Mendeley Dekstop. So di Mendeley Dekstop ni, okay, dia ada banyak-banyak folder tu kan. So kita klik apa? Kita klik pada Word Plugin. Sebenarnya dia dekat sini ni. Nampak ni, Mendeley 1.19.4. Ini pun juga ada satu cara untuk
anda pastikan benda tu appear. Okay, so boleh buat salah satu, boleh buat sama ada kau tak jumpa, kau tak tu, kita klik add ni dulu, baru disusuli dengan tab dekat dalam Microsoft Office, pergi pada file, pergi pada option, pergi pada adds in, kemudian klik Mendeley yang dot tadi tu, DOTM. Di bahagian manage, kita tekan put adds in, klik pada go, so saya tick dan saya tekan OK. Nampak magic kan, dah keluar dekat sini, dia terus ada auto. Okay, itu adalah satu tips yang saya ingin sharekan. Mungkin boleh membantu anda di luar sana. Mungkin ada yang alami masalah macam ni. Okay, cara yang kedua adalah pada mereka yang menggunakan EndNote X9. Dia panik kan ni, bila buka Microsoft Word tu, tengok dekat dalam ni tak ada tab EndNotes tu. Jadi dia ingat EndNotes ni problem, lepas tu call pustakawan, lepas tu salahkan library lah, software lah, apa semua dan sebagainya. Okay, jangan panik. Sekali lagi, saya tunjukkan cara mudah sahaja. Okay, kita follow step by step macam Mendeley tadi ya. Kita pergi pada file, kemudian klik pada option, kemudian di bahagian as in. Okay, kita akan nampak nanti dekat sini. Okay, di bahagian inactive application as in, anda akan jumpa ini, EndNote cite while you write ni. Okay, so klik pada EndNote cite while you write. So, kalau tadi kita klik lain, yang ini kita kena klik lain, yang ini kena follow. Yang ini kita biarkan, iaitu di bahagian manage, kita nampak com as in. Jadi, saya hanya perlu buat apa? Saya klik sahaja go. So, bila saya klik go, dia akan keluar satu paparan Windows macam ni. Saya tick saja EndNote cite while you write. Kemudian nak tekan OK. Boleh nak tekan add pun boleh, tak ada masalah. Kalau saya tekan OK, apa terjadi? Nampak dah muncul dah tab EndNote X9 ni. Okay, jadi jangan panik sekiranya dia berlaku. Just follow saja step by step yang saya tunjukkan daripada awal tadi. Okay, perkongsian seterusnya saya nak tunjuk pula adalah okay, untuk mereka yang menggunakan Mendeley, kita biasanya kita nak check lah kalau mereka kita guna format writing kita tu menggunakan citation style, kita menggunakan American Psychological Association, contohnya ATM lah. Okay, kalau saya klik dekat sini, siapa perasan dekat sini? Saya punya version berapa? Saya punya version adalah version American Psychological Association 6th edition. Okay, untuk makluman pada Mac 2020 ataupun penghujung Mac tak silap saya, sebenarnya American Psychological Association ni telah upgrade kepada latest version iaitu 7th edition. Tapi, okay, kalau tengok dekat sini saya punya Microsoft Word saya masih 6th edition. So, kita nak check dekat dalam saya punya Mendeley, di bahagian view, citation style saya nampak sama kan? Masih lagi 6th edition. Jadi macam ni kita nak upgrade sebab ada perbezaan ni antara 6 dengan 7. Okay? Dan kalau anda boleh Google saja, anda type saja American Psychological 7th edition.pdf di Google, anda akan dapat beberapa panduan yang disediakan secara percuma, boleh saja download dalam format PDF. Okay? So cara dia sekarang ni kita nak upgrade, so up sikit lah kepada 7th edition, pastikan anda dapat yang paling latest. Cara dia adalah bila saya klik di bahagian okay, di bahagian saya besarkan sikit di bahagian okay, di bahagian view, okay, kemudian kita klik lagi sekali citation style. So saya scroll ke bawah ni untuk klik more style. Okay, so klik pada more style. Okay, so dekat sini memang dia appear 6th edition. Okay, nampak tak tab di sebelah ni? Tab sebelah ni menyatakan get more style. Jadi saya klik get more style. So dia ada macam-macam format dekat sini sebenarnya untuk anda pilih. Jadi saya carilah American, okay, Psycho. Okay, nampak saya type American Psycho, maknanya dia akan bagi list lah. Okay, jadi dekat sini sebenarnya anda perasan tak ada American Psychological Association 7th edition. So saya pilih je, klik macam ni. Okay, mungkin ada setengah PC dia akan tulis install. Okay, ada setengah PC dia just use this style. So saya pilih dekat sini sebab dia terpapar use this style, tak ada masalah. Pilih salah satu ke dua-dua ke tak ada masalah. Okay, so saya klik use this style. Okay, kat bawah ni pun ada nampak. Kalau macam ni sebab saya tak install annotated bibliography. So katalah saya nak jugalah install yang ni, saya klik je lah install. Okay, tak ada masalah, biar je. Yang ni sebab saya dah install sebelum ni tu. Saya dah install, so untuk sesi ni saya nak tunjukkan lah. So saya dah pilih use this style. Okay, nampak tak? Dia dah berubah dah dekat sini. Okay, kemudian
Saya patah balik pergi dekat install. Okay, nampak tak dia dah masuk? American Psychological Association 7 edition. Yang kedua, American Psychological Association 7 edition Annotated Bibliography. Jadi bila dia dah masuk dekat sini, saya boleh pilih lah, katalah saya nak guna ni, saya pilih lah use this style. Okay, tapi saya hari ni nak pilih 7 edition, use this style. So, selepas use this style, saya klik pada done. Kemudian, apa lagi kita buat? Klik pada button sync. Sekejap, bagi dia synchronize. Kemudian, kita buka kita punya Microsoft Word. Okay, di bahagian style ni, okay, dia masih lagi edition, dia tak habis lagi sync. Tunggu sekejap. Okay, kita boleh tutup kita punya Microsoft Word. Lepas tu kita buka balik. Sekejap, kita try buka. Okay. Sekejap. Kita buka blank document. Okay, tab references. Okay. Kita boleh juga klik refresh kat sini. Tak ada masalah. Klik je, tak ada masalah. Kalau dia keluar macam ni, just okay saja. Tengok. Nampak? Di bahagian style saya dah berubah menjadi American Psychological Association 7 edition. Okay. So, itu adalah perkongsian saya hari ini. Harap ianya membantu anda. Dan sekiranya anda yang menggunakan EndNote X9, macam mana nak dapatkan APA 7 edition, yang ini sebab saya tak update lagi, saya ada tunjukkan video-video yang sebelum ni, macam mana nak pastikan EndNote X9 anda adalah menggunakan style penulisan APA 7. So diharapnya perkongsian hari ini sikit sebanyak membantu anda dan semoga bermanfaat untuk di-share dengan rakan-rakan yang lain. Sekian, terima kasih, jumpa lagi.